Hai semua, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So, untuk video kali ni, Syakir akan jawab soalan-soalan korang yang korang komen dekat video Q&A sebelum ni. So, mesti korang ingat lagi kan, Syakir ada buat video Q&A bersempena 3,000 subscriber. Syakir, orang nak dekat 4,000 subscriber dah ni Syakir. Apa ni Syakir? Lama betul lah Q&A ni. Syakir minta maaf lah ya korang. Sebab apa Syakir ada, biasalah nak kena fokus pembelajaran. So Syakir terpaksa tangguh lah Q&A ni dulu ya. Sepatutnya habis 31. Syakir nak buat upload 1 hari bulan 7. 7. Sorry, 1 hari bulan 8. Syakir akan baca soalan-soalan korang yang korang komen dekat Syakir. Yeah, by the way, kalau Syakir tak baca komen korang tu, bermakna soalan korang tu sama dengan komen orang lain, okay? So, mari kita baca soalan-soalan Q&A daripada korang, okay? Okay, yang pertama daripada Afif pula dah. Akif_YouTube. Soalan dari Akif. Syakir suka makan apa? Dia ada 5 soalan. Okay, so Syakir akan jawab soalan pertama dulu. Syakir suka makan apa? Oh, Syakir suka makan. Nak tahu ke Akil? Akil nak tahu? Akil nak tahu ke? Syakir suka makan rahsia. Tak adalah, Syakir suka makan nasi lemak. Tapi sedap lah, bagi Syakir nasi lemak ni sangat sedap lah. Bagi Syakir memang sedap gila. So kalau mak Syakir beli sarapan, automatik Syakir ambil nasi lemak dulu. Yang nasi minyak ke apa, Syakir skip dulu. Syakir automatik ambil nasi lemak. Okay, Syakir suka tengok cerita apa? Okay, setakat ni lah. Syakir suka tengok cerita apa? Semua cerita Syakir suka. Kecuali drama ke apa ke. Macam drama ni bagi Syakir, alah, apa sahaja nak sedih-sedih sangat. Bukanlah, masalah Syakir drama. Bagi Syakir tak minat lah drama-drama ni. Tapi kalau buat drama sendiri, lain yang cerita. Okay. Syakir suka minum air apa? Sumai. Kecuali air kotor. air kotor dengan air gas. Syakir suka YouTuber siapa? Soalan ni paling suka yang Syakir nak dengar. Paling suka Syakir dengar. Syakir suka YouTuber siapa? Nak tahu Syakir suka YouTuber siapa? Semestinya Ohami. Sebab apa Syakir suka Ohami? Sebab dia punya video dia tu memang best gila. Gila sangat-sangat. Kalau boleh Syakir nak collab dia lah. Doakanlah Syakir collab dengan Ohami, okay? Apa perasaan Syakir mendapat 3,000 subscriber? Nak tahu apa perasaannya? Okay, mari sini Syakir tunjukkan. Woohoo! 3,000 subscriber! Itulah dia. Okay, soalan seterusnya daripada Was nak robak. Was, nak robak ke? Okay, dia ada 4 soalan. Okay, kenapa Syakir suka bobot? Alamak, macam mana ni? Kenapa Syakir suka bobot? Minat. Sebab dia punya cara dia lawan tu, skill dia tu macam gempak lah. Bagi Syakir gempak. Okay, jangan tanya lagi ya. Sebab Syakir ni daripada kecil sampai sekarang masih lagi suka perempuan. Perasaan bila dapat 3,000 subscriber? Macam tadi tu lah. 3,000 subscriber! Fabulous YouTuber Roblox Malaysia siapa? Okay, Fabulous YouTuber Roblox Malaysia semestinya lah Dira Ira. Dengan Dan Korangi 99. Perasaan dapat jumpa Akak Ira. Wish, serius Syakir cakap. Korang tahu tak, Dia lah orang yang pertama YouTuber yang Syakir jumpa depan-depan. So ya, antara seorang YouTuber Malaysia, Syakir tak cakap YouTuber Roblox Malaysia, Syakir cakap YouTuber Malaysia je lah. Dia antara salah seorang YouTuber Malaysia yang pertama yang Syakir jumpa di depan-depan. So kalau korang tengok vlog ni, bermaksud Syakir jumpa dia tu sebab Syakir benar lukis dan dia jemput Syakir untuk sertai event dia tu. Tapi bukan Syakir seorang lah, 3 orang lah yang sertai melukis tu. 3 orang yang sertai melukis tu ialah 3 pemenang. Okay, itu je soalan Was untuk Syakir. Ucapan dari Was. Ada ucapan. Tanya sebab dah 3K
4K subscriber. Semoga dipermudahkan segala urusan dan cepat dapat 4K subscriber. Amin. Terima kasih Was, sebab YouTube Syaki dah nak 4K subscriber dah. Okay, soalan ketiga daripada seksi. Apa sah nama dia seksi? Seksi G-Phone G4 nah. Abang Syakir takut haiwan apa? Oh, so haiwan yang Syakir takut ni Syakir terpaksa rahsiakan dulu ya. Minta maaf ya seksi. Okay, sebutkan tiga geng. Siapa pula main lampu ni? Sebutkan tiga geng yang Abang Syakir paling suka. Okay, Fortnite, Roblox, PUBG. Okay, so sekarang ni Fortnite dengan PUBG ni Syakir kurang main sebab Syakir dekat rumah tak ada PC, Syakir ada phone je. Syakir pernah main Fortnite dari phone tapi lag. PUBG dah kurang dah tapi still lagi Syakir suka. Tapi tak apa, insyaAllah Syakir comeback balik main PUBG. Okay, soalan yang keberapa dah ni? Soalan yang keempat daripada Yus dia underscore ZU8BT9PP5V. Soalan 4 Syakir Q&A. Dia ada 6 soalan eh. Umur berapa? Umur Syakir umur 20 tahun. Asal mana? Oh, semestinya Na Ganu kita. Syakir asal Ganu. Kenapa teringat nak jadi YouTube? So Syakir teringat nak jadi YouTube ni sebab Syakir nak jugalah menjadi macam YouTuber-YouTuber lain lah. Macam Syakir tengok YouTuber diorang ni macam best. Sangat-sangat best. Memang best lah. Syakir pun nak tinggi sangat lah jadi YouTuber. Tapi masa tu Syakir jadi YouTuber tu Syakir suka-suka je. Sebab dulu Syakir termikir macam mana Syakir nak delete video ni. Syakir pun tinggal lah Syakir nak post dekat itu. Sebab sebagai YouTube tu sebenarnya Syakir bagi Syakir sebagai untuk simpan memori lah. Tapi tak sangka pula ada satu video ni view Syakir naik tinggi lah. Lepas tu start daripada situ lah Syakir buat YouTuber. Single lah sekarang. Tapi Memang Syakir dah excited sangat-sangat lah dapat 3,000 subscriber. Saya Syakir cakap terima kasih korang yang kerana support Syakir. Suka Boboiboy ke? Of course, mestilah suka. Macam mana kenal Ira-Ira? Cuba ceritakan. Okay, macam mana Syakir kenal Ira-Ira? Okay, masa tu Syakir tengok TikTok. Okay, Syakir cakap pelan-pelan eh. Takut korang semua tak pelan. Tak faham. Okay, Syakir scroll TikTok. Okay, Syakir terjumpa lah ada seorang budak ni. Ni main PUBG. Syakir ingatkan dia tu budak, betul-betul budak. Memang betul-betul budak. Tapi bila Syakir tengok balik, takkanlah budak boleh main PUBG. Takkanlah budak pandai mencarut. Tak mungkin juga. Lepas tu Syakir mikir, ingatkan Dira-Ira tu pakai mic yang boleh mengubahkan suara. Rupanya digunakan anak tekak dia. So Syakir tengok, uish, boleh tahan juga akak ni buat suara budak. Ini Syakir rasa nak join jugalah PUBG dengan dia ni. Tapi Syakir pun cubalah sudah upaya macam mana nak join PUBG dengan akak Ira ni. Syakir cubalah tunggu live dia, tunggu ini, tunggu itu. Last sekali Kak Ira ada buat live PUBG dekat YouTube dan ataupun dekat TikTok. Syakir pun ambil kesempatan untuk join dia. Alhamdulillah rezeki Syakir dapat join dengan Kak Ira. Dan start dari situ lah Syakir kenal Dira Ila. Masa main PUBG sehingga dah Roblox. Punca Syakir join Dira Ila sebab Syakir suka suara dia, suara budak. Mesti kalau semua suka suara Kak Ira, suara budak. Betul tak? So boleh tahan jugalah Kak Ira buat suara budak. Tak perlu pakai mic mengubah suara pun. Serius aku cakap, memang mantap Kak Ira. Okay, soalan kena sekolah menengah atau sambung belajar? Kalau saya masih sekolah rendah. Okay, sekarang ni Syakir dah masuk college. So sekarang ni dah nak praktika dah. Okay, praktika tu maksudnya tempat sebenar. Macam contoh tempat pekerjaan kita lah. Bukan yang kita bekerja terus. Tempat orang macam contohnya korang ambil masakan. Mesti nanti lepas habis college mesti korang akan pergi kat tempat yang korang nak, macam tempat restoran ke. Itulah praktikal. Okay, soalan seterusnya daripada Khairi Muhammad Nasir Khairi 80 80. Okay, dia ada 5 soalan.
Sebab apa nak jadi YouTuber orang Malaysia? Sebab apa nak jadi YouTuber orang Malaysia? Okay, okay, bukannya tak ada ni, bukan niat Syakir nak jadi YouTuber orang Malaysia. Sebab sebenarnya target Syakir untuk buat YouTube sebenarnya Fortnite. Tapi Syakir tengok, ya Allah, view tinggi sikitnya. Tapi Syakir tak give up lah masa tu. Syakir teruskanlah usaha Syakir. Dan satu, ada satu hari tu Syakir join lah konten Akad Ira buat YouTube. Sebab Syakir sebenarnya nak juga berkolab dengan YouTuber-YouTuber lain. Syakir pun post kat itu. Tapi tak sangka pula lah Syakir join YouTube Akad Ira dan boleh dapat view tinggi dan subscriber yang paling tinggi. So itulah rezeki Syakir. Start daripada sini lah Syakir buat YouTuber Robert Malaysia. Makanan kegemaran Syakir apa? Okay, tadi Syakir dah jawab. Minuman kegemaran Syakir apa? Tadi Syakir dah jawab ke belum? Oh, belum lagi. Tadi semua minuman Syakir suka kecuali air kotor dengan air gas. Okay. Bermain bola kegemaran Syakir apa? Oh! Syakir tak minat main bola, sorry. Dan itu sahaja soalan daripada saya. Terima kasih kerana sudi membaca. Dah tanya Syakir dapat 3K subscriber. Semoga mencapai 4K subscriber. Amin. Sekejap ya korang. 5 minit. Syakir nak pergi minum air. 5 minutes later. Syakir sambung baca komen. Daripada is_katanas. Soalan Q&A. Dia ada 2 soalan je lah. Syakir negeri mana? Syakir dah bagi tahu. Syakir daripada nananana Gano kita. Kenapa suka main Roblox? Oh. Kalau korang nak tahu sebenarnya kenapa Syakir suka Roblox, sebab Roblox ni adalah kita boleh mencipta game yang kita inginkan. Contohnya macam apa yang dalam fikiran korang, korang nak buat game apa. Korang boleh menggunakan Roblox ni untuk mencipta game korang. Sebab itulah Syakir suka. Dia boleh menciptakan game yang kita nak. Dan bukan tu saja, kita boleh buat karakter sendiri. Apa lagi? Boleh buat ini, boleh buat itu. Uish. Memang Roblox ni memang top one lah bagi Syakir. Okay. Soalan seterusnya daripada user_JZ tu apa ni? Saya ada 3 soalan ni. Bila start jadi YouTuber? Syakir start YouTuber semasa tingkatan 4 tahun 2019. Umur berapa? Umur Syakir 20. Nama panjang apa? Apa? Nama panjang Syakir adalah itulah nama panjang Syakir. Mana boleh bagi tahu? Yang ni nama panjang Syakir, Syakir rasakan dulu. Nanti insyaAllah Syakir akan bagi tahu dari masa ke semasa. Dari masa ke masa. Kalau Syakir bagi tahulah. Okay. Seterusnya daripada Danish nak ramai. Nak ramai ke Danish? Nanti Syakir belikan eh. Okay, Syakir suka Boboiboy ke? Yes. Suka? Syakir suka makan apa? Yang ni dah jawab dah tadi. Syakir suka main hobi apa? Okay, Syakir suka main hobi. Semua hobi Syakir suka. Syakir suka game apa dalam Roblox? Semua game Roblox je Syakir suka. Dalam banyak-banyak YouTuber Roblox Malaysia, yang mana Syakir suka? Dira-ira dengan Dan Horangi 99. Okay. Berapa lamakah Syakir buat itu? Hai. Soalan sama ni. Daripada 10 ons. Syakir buat tahun 2019. Ha, kira lah berapa tahun. Okay, soalan seterusnya daripada Arfan Amran 255555555. Kenapa nama YouTube Syakir bermula dari S? Sebenarnya korang nak tahu ke? Kenapa nama Syakir bermula daripada S? Sebenarnya Syakir saja je letak. Tak ada kaitan pun. Sebagai hiasan nama. Tak ada kaitan pun sebenarnya. Sebagai hiasan nama Syakir lah. Takkanlah tulis Syakir macam-macam. Tak kenalah pula. Syakir pun letak S depan sebagai hiasan. Syakir suka siapa? Syakir suka siapa? Maksud awak? Maksud awak apa tu? Syakir suka siapa? Apa maksud awak? Syakir duduk mana? Okay, tadi Syakir dah jawab dah. Kenapa kalau saya join abang tak layan? Oh. Syakir minta maaf lah. Bukan tak nak layan. Sebab ramai sangat lah. Korang semua nak sangat join dengan Syakir. So Syakir bukan dia tak nak layan. Ramai sangat nak check-check kat Syakir. So Syakir macam
Syakir tak boleh layan so, Syakir tak boleh layan korang ramai. Syakir seorang, korang ramai. Syakir tak boleh, tak mampu nak check satu persatu. Sebab itulah ada yang Syakir layan, ada Syakir tak layan. Yang tak layan tu korang jangan salah faham pula. Okay. Siapa kawan yang tanya saya main game dengan Abang Je? Dia mesti, dia mesti ada. Eh, siapa? Siapa? Siapa kawan awak? Tak ingat. Kenapa setiap konten mesti Abang buat dengan Ira, Hora, Ima? Okay, tiga orang ni. Macam Syakir cakap, target Syakir, nama YouTuber Syakir nak collect semua YouTuber Malaysia. Tak kira Roblox ke, Fortnite ke, PUBG ke. Yang penting target Syakir adalah nak collect you semua YouTuber. Ha, itulah untuk target Syakir. Okay. Okay, soalan seterusnya daripada Alicia Wek. Kenapa Syakir buat YouTube? Untuk mencari pendapatan. So itulah Syakir boleh cakap. So Syakir tak boleh cakap panjang-panjang. So harap kau faham lah. Apa makna S yang ada kat nama Syakir tu? Oh, macam Syakir bagi tahu tadi, sebagai hiasan je lah nama. Kenapa Syakir jadi Bobolita? Oh, sebab bagi Syakir, okay, mesin ni Syakir bagi tahu lah. Bobolita ni, Syakir tengah beli pakaian memang nice gila. Dan kuasa dia memang padu lah. Dan lagi satu, Syakir ni suka berwarna-warna merah. Tak semua full merah. Sebab apa? Kalau warna merah saja macam tak nice lah pula. So Syakir ambil sebatang, Syakir gunakan merah hitam. So nampak nice lah sikit. So Syakir gunalah baju Bobo ni sebagai warna favorite Syakir. So kalau korang nampak ni, merah hitam. So Syakir ni suka warna merah lah. Okay. Okay. Soalan seterusnya daripada Muhammad Abbas Kai. Apa yang buat Abang Syakir tadi nak main Roblox? Okay, yang macam tadi Syakir cakap tadi tu lah. Syakir ulang balik. Sebab Roblox ni adalah kita boleh mencipta game yang kita inginkan. Contohnya macam apa yang dalam fikiran korang, korang nak buat game apa. Korang boleh menggunakan Roblox ni untuk mencipta game korang. Sebab tu lah Syakir suka. Dia boleh menciptakan game yang kita nak. Okay, itu sajalah untuk Q&A daripada korang semua. Minta maaf kerana Syakir tak dapat baca ke semua komen sebab ada yang komen sama. Dan ada yang komen tetapi komen korang tak naik dekat komen Syakir. So ada korang semua faham lah. Okay. So Syakir dah jawab ke semua soalan korang. Thank you so much kepada korang semua kerana support Syakir. Untuk daripada kosong sehingga 3,000 subscriber. So sekarang ni YouTube Syakir dah nak cecah 4,000 subscriber. Thank you so much. Korang support lah Syakir sehinggalah mendapat silver play button. Okay, jangan risau. Sebab ini adalah video, bukan video terakhir. Video Syakir ngelas untuk, maksudnya ni video last dah untuk buat masa ni. Faham tak? Buat masa ni. Bukan Syakir nak queue pula dah. Bukan Syakir nak keluar daripada YouTube. Bukan. No. Syakir takkan keluar YouTube sebab Syakir sebenarnya sayang korang semualah. Sebab korang lah Syakir dapat 3,000 subscriber. Tanpa korang, siapalah Syakir kan? Betul tak? So, okay. So, terima kasih kepada korang semua kerana support Syakir. Syakir akan tinggalkan YouTube ni selama 3 bulan sebab Syakir akan menjalankan latihan industri selama 3 bulan di bertempat pekan. Syakir tak nak bagi tahu. Tempat mana hanya fan Syakir yang join Telegram Syakir je yang tahu. So yang dekat komen-komen ni Syakir tak nak bagi tahulah. So jangan bimbang, Syakir akan kembali lagi buat YouTube selepas habis split 3. So Syakir akan habis split 3 pada bulan 11 lah. So tak lama pun 7 hari bulan 11 tu Syakir dah habis split 3. Mungkin dalam 8, 9, 10 gitulah Syakir akan comeback lagi buat YouTube. So jangan risau, Syakir takkan keluar daripada itu. Jangan risau. Okay. Dan terima kasih jugalah kepada yang join ni walaupun dia orang tak dengar apa Syakir cakap. Yang join-join ni, okay, semua-semua ni adalah fan-fan Syakir. So Syakir nak mengucapkan kepada korang semua yang kerana support Syakir daripada 0 ke 3,000 subscriber. Okay, kita akan jumpa lagi pada bulan 11. Okay, bye. Okay, bye-bye semua. Assalamualaikum.